Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tersambung pengajian kita dekat Mutan Mimma. Jadi video kali ini kita telah masuk pada Asma' Isyarah. Sebelum ni kita telah bahaskan tentang alam. Okay, jadi sebahagian daripada isim makrifah ialah alam kan. Jadi sebelum ni dhamir alam dan hari ataupun video kali ini ialah isim isyarah. Jadi isim isyarah. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun asma'ul isyarati. Satu perincian ataupun penceraian daripada topik sebelum. Fi bayani pada menerangkan isim isim ataupun kata nama isyarat. Ismul isyarati, isim isyarat. Ta'rif dia ialah mawdi'a li musyarin ilaihi. Sesuatu lafaz, ma iaitu minat alfaz, pada lafaz-lafaz yang diletakkan limusyarin ilaihi, untuk sesuatu yang diisyaratkan ataupun ditunjukkan kepadanya sesuatu tersebut. Wahuwa za lil mufradil muzakkari, dan dia isim isyarat ialah za untuk mufrad muzakkar, wazi, wazih, wati, watih, wata'a. Okay, jadi untuk kelima-lima ni, zi, zih, ti, tih dan juga ta ialah untuk lil mufradatil mu'annasati. Mufrad mu'annas. Okay, seorang wanita. Kemudian wazani lil musanna muzakkari fi halati rafi. Jadi zani untuk musanna, musanna muzakkar, dua lelaki, fi halati rafi, pada keadaan rafa, hukum rafa. Wa zaini fi halati nasbi wal jarri, dan zaini, lafaz zaini isim isyarat untuk kedua keadaan nasab dan juga jar. Wa tani li musanna muannasi fi halati rafi, dan tani untuk muannas perempuan, musanna dua orang perempuan. Okay, fi halati rafi, pada keadaan rafa. Wa taini fi halati nasbi wa jari, dan taini digunakan pada kedua keadaan nasab dan juga jar. Wali jam'i muzakkaran kana au mu'annasan ula'i bil maddi inda hijaziyina wa bil qasri inda tamimiyina. Okay, jadi untuk jamak, sama ada dia muzakkar ataupun muannas, kita menggunakan lafaz ulai bil maddi, dengan kita bacakan mad pada apa lam tersebut, di sisi hijaziyin wa bil qasri, dan kita baca ringkas, maksudnya kita baca pendek, inda tamimiyin, di sisi ulama Banu Tamim. Kemudian wa yajuzu dukhuluha at-tanbihi. Okey. Ala asma'il isyarati nahu hadha wa hadhihi wa hadhani wa hadhaini wa hataini wa hatani wa hataini wa haulai. Jadi harus masukkan ha tanbih. Tambih dengan maksud pemerhatian. Perhatian. Okey. Perhatian ala ke atas isim isyarat. Okey. Jadi ala ni ta'aluk kepada duhul. Harus masuk ha perhatian. Okey. Ke atas isim isyarat. Okey. Jadi za yang zi. Zani, zaini, tani, taini dengan ulai, kesemuanya harus kita masukkan ha tambih. Kemudian dia kata wa idza kana al-mushar ilayhi ba'idan al-haqta isma al-isharati kafan harfiyatan tatasarrafu tasarruf al-kaf al-ismiyati bihasab al-mukhatabi nahu zaka wa zaki wa zakuma wa zakum wa zakunna. Dia kata apabila isim isyarat tersebut
sesuatu yang ditunjukkan itu baik dan jauh, al-haqta, maka kamu mengiringkan ataupun meletakkan al-haqqa ni maksudnya mengikuti. Kamu menjadikan ataupun mengikutkan isim isyarat tersebut kafan. So, meletakkan kaf itu mengiringi di belakang isim isyarat. So, kita letakkan kaf tu belakang isim isyarat tersebut. Contohnya, kalau isim isyarat tu za, maka kita iringkan dia, kaf tu letak di belakang za. Okay, yang di mana kaf tersebut harfiyatan, dia huruf. Tatasarrafu tasarrufal kafil ismiyati, yang di mana tatasarrafu kaf tersebut berinteraksi ataupun bukan berinteraksi, maksudnya dia bertasarruf ataupun bergerak seperti pengguna ataupun tasarrufu guna. Dan bila kita masuk sarraf kan, ataupun bergunalah, maksudnya berguna, yang di mana kaf tersebut terguna akan kegunaan kaf ismiyah, kaf isim yang bihasabi mengikut penggunaan mukhatab. Okey, jadi kaf mukhatab iaitu ka, ki, kuma, kunna, itu ialah seolah-olah kita menggunakan dia tu penggunaan mukhatab punya dhamir. Tapi dia sebenarnya bukan dhamir, bahkan dia tu hanyalah harfiah yang di mana bertasaruf, berurusan ataupun berkegunaan seperti kegunaan dhamir mukhatab. Okay, jadi ka untuk merujuk kepada lelaki yang jauh, ki merujuk kepada perempuan yang jauh, kuma, kum dan kunna. Namun kesemua kaf tersebut ialah huruf semata-mata. Wa yajuzu an tazida qabla halaman. Harus an tazida, kamu menambahkan sebelumnya, sebelum kaf tersebut. Ha ni kembali kepada kaf. Laman akan lam. Contoh, zarika. Zariki. Okay. Tapi biasanya tilka lah. Wazalikuma. Wazalikum. Wazalikunna. Kata, wala tadkhulul lamu fil musanna wa fil jam'i fi lughatin fi lughati man maddahu. Dia kata tidak masuk lam tersebut pada lafaz musanna dan juga tidak masuk pada jamak. Maksudnya zalikuma ni dengan kum dan kunna ni tidak masuklah lam tu fi lughati, pada logat ataupun pada lughah sesiapa yang memanjangkannya. Okay, sesiapa lughati man maddahu, sesiapa yang memanjangkannya. Allah Muhammad, saya tak sure apa maksud ni. Okay, tak apa, nanti saya lihat balik. Wa inna ma tadkhulu fi halatil bu'dil kaf. Okay, al-kafu sesungguhnya masuk pada keadaan jauh tu. Al-kafu, kaf. Dahu, contoh, zanikuma, watanikuma, wa ulaika. Okay. Kadhalika, la tadkhulu al-mufradi idha taqaddamathu. Ha, tambih. Nahu hadha fayuqalu fihi fi halatil bu'adi hadhaka. Dia kata, dan begitu juga, okay, begitu tu maksudnya wajah syabah ni kepada apa? La yajuz. Contohnya, la tadkhul. Tidak masuk. Tidak masuk
Allah SWT Muhammad tidak masuk lam tersebut ke atas mufrad apabila terdahulu ha akannya mufrad. Tapi isim isyarah itulah. Nahu contohnya hadha. Okay. Fayuqalu fihi, maka kita katakan pada keadaan hi mufrad tersebut fi halatil bu'di, pada keadaan yang jauh, hadzaka. Okay. Habis. Kemudian, wa yusharu ilal makanil qaribi, dan diisyaratkan kepada tempat yang dekat, bihuna au hahuna. Okay, jadi kalau kita nak menggunakan isim isyarah yang merujukkan kepada sesuatu yang dekat, maka kita guna huna ataupun hahuna. Nahu contoh, inna hahuna qa'idun. Okay, di sini. Wa ilal makanil ba'idi bihunaka au hahunaka au hunalika au hanna au hinna au thamma. Okay. Jadi, dan diisyaratkan kepada tempat yang jauh dengan lafaz hunaka, ha hunaka, au ha penali, au ha hunalika, au hanna, au hinna, au thamma. Nahu, contoh, wa idha ra'aita thamma, dengan maksud di sana, ra'aita. Jadi habislah perbahasan tentang isim isyarah. Kita masuk pula pada isim mausul, iaitu sebahagian daripada isim ma'rifah yang keberapa ni. Jadi kita masuk yang keempat. Faslun, satu perincian ataupun satu penceraian daripada topik yang sebelum. Al-ismul mausul, isim mausul. Apakah maksud isim mausul? Dia kata al-ismul mausul huwa maftaqarra ila silatin wa a'idin wa huwa durbani nasun wa mushtarikun. Jadi isim mausul ialah sesuatu yang berhajat kepada silah. Okey, sesuatu lafaz yang perlu kepada silatin, perhubungan. Okey, wa a'idin, dan dia juga memerlukan kepada a'id. Wahwa dan isim mausul itu ada dua bahagian, nasun wa mushtarikun, nas dan juga mushtarik. Jadi fannasu, apakah dia nas? Tamaniyatu alfazin, nas ada 8 lafaz. Allazi, dia ada bilang satu persatu. Allazi untuk mufrad muzakkar, walati mufli mufradati muannasati mufrad muannas, wazani musanna muzakkar, watani walatani untuk musanna muannas fi halati rafi'i, pada keadaan rafa', zaini watai walazaini walataini fi halati nasbi wa jarri. Zai dengan taini dan juga taini pada kedua keadaan nasab dan juga jar. Wa ula wallazina, okey, bilya'i dengan ya secara itlaknya untuk jamak muzakkar. Wa qad yuqalu, dan terkadang disebut dengan lafaz al-lazuna bilwaw pada keadaan rafa', tapi ini bila sebut qad dengan maksud sedikitlah yang bertutur begitu. Kemudian jadi kita sampai 6, okey, 7, 8. Okey, jadi ini kalau kita kira secara detail lah. Namun kalau kita kira
Disebut 8 lafaz. Okay, jadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jadi saya tak pasti kiraan dia macam mana. Tapi sekiranya kita sebut satu persatu, dia ada ni lah. Sini 9, 10. Okay. Maybe Zaidi dengan Taini ni dia sekalikan kepada maksum Za ni dengan Lata ni. Okay, jadi cuma dia menyatakan pada keadaan rofok dan juga nasab lah. Rofok dan nasab jar pada hukumnya. Jadi kiraan 8 tersebut muncul pada di sini. 1, 2, 3, 4. Okay, 3, 4 ni kita sekalikan untuk keadaan yang nasab dan jar jua. Okey, jadi yang ni 5 5 6 7 8. Okey, jadi cukuplah sama ni tu al-fazil 8 lafaz yang di mana isi mausul nas. Wa yuqalu dan dikatakan pada la'i atau wal-lati al-lawati li jam'i mu'annasi untuk jama' mu'annasi waqad tuhzafu ya'uha dan terkadang dipadam ya'nya. Okay, ya apa ni pada isim mausul tersebut. Nahu contoh alhamdulillahillazi sadaqana wa'dahu. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wallazani yatiyaniha minkum rabbana arina allazaini adallana ke wallazina ja'u min ba'dihim wallai ya'isna minal mahidhi wallati yatinal fahishata. Okay, jadi ini habis tentang perbahasan pembahagian yang pertama, nas. Sekarang kita masuk kepada pembahagian yang kedua, iaitu mushtarik. Wal mushtariku sittatu alfazin. Mushtarik sittatu ada 6 lafaz. Okay, iaitu 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. Man, ma, ai, al, zu dan za. Fahadihi sitatu tutlaku ala al-mufradi wal-muthanna wal-majmu' al-muzakkari min zalika kullihi wal-mu'annas. Okay. Jadi, man, ma, ai, al, zu dan juga za kesemuanya digunakan untuk mufrad, musanna, jamak, muzakkar daripada kesemuanya. Okay, kesemuanya maksudnya kesemua mufrad, musanna, jamak ni lah. Okay, muzakkar, mufrad, muzakkar, mu'annas, muzakkar, jamak. Begitu juga dengan mu'annas min zalika kulihi. Iaitu mu'annas, mufrad, mu'annas, musanna, mu'annas, majmu'. وتستعمل من للعاقل وما لغير العاقل. Jadi digunakan lafaz man للعاقل untuk yang berakal, wama dan sesuatu ma, lafaz ma digunakan لغير العاقل untuk yang tidak berakal. Taqulu kamu berkata fi man pada man, yu'jibuni man ja'aka وَمَنْ جَاءَتْكَ وَمَنْ جَاءَكَ وَمَنْ جَاءَتَكَ وَمَنْ جَاءُكَ وَمَنْ جِئْنَكَ. Okay. Jadi kesemua ni merangkumi semua mufrad, musanna, yang jamak lelaki dan wanita. Okay.
Takulu kamu berkata pada man. Ha, jadi man ja'a ni merujuk kepada mufrad. Ja'at ni merujuk kepada man ni mu'annas. Okay. Panja'at merujuk kepada musanna. Okay. Jadi musanna ni boleh jamak dan boleh musanna mu'annas dan juga berzakar. Manja'ataka untuk musanna mu'annas. Okay. Yang ni mu'annas ni muzakar. Afwan. Manja'uka untuk jamak. Ji'naka untuk man ni merujuk kepada jamak mu'annas. Okay. Ja'u ni jamak muzakkar. Okay, jadi man digunakan untuk kesemua lafaz mufrad, muzakkar, mu'annas dan mufrad, musanna, jamak sama ada dia muzakkar ataupun mu'annas. Watakulu fi ma jawaban liman qala laka ishtaraitu himaran au atanan au himaraini au atanaini au humaran au utunan. Okay, jadi kamu katakan pada ma jawaban sebagai jawab untuk orang yang berkata kepada kamu. Ishtaraitu himaran au atanan au himaraini. Maksudnya kita merujukkan ma sesuatu tersebut iaitu himaran, iaitu sesuatu yang tidak makan lah. Yu'jibunu, yu'jibuni, jadi yu'jibuni mashtaraitahu wa mashtaraitaha wa mashtaraitahuma wa mashtaraitahu wa mashtaraitahunna. Okay, jadi kita kata takulu apa? Takulu yu'jibu. Apa yang kita cakapkan kepada manusia yang berkata begini? Merujuk kepada himar atana ni. Okay. Setelah saya atana ni. Masa Muhammad. Atanan. Kambing kot. Okay. Yu'jibu ni. Jadi fokus kita ialah ma yang merujuk kepada atanan ataupun himaran yang kedua-duanya bukanlah manusia yang berakal. Wa mashtaraitaha, okay. Wa mashtaraitaha, mashtaraitahuma, mashtaraitahum, wa mashtaraitahunna. Okay, jadi ma semua ini merujuk kepada ghairul aqil. Okay. Kemudian, muqad yu'kasu dhalika. Dan kadang-kadang digunakan ataupun yu'kasu diterbalikkan dhalika demikian itu. Maksudnya, fatus tak malu man digunakan man itu untuk ghairul aqil, tidak berakal. Contohnya, faminhum man yamshi ala batnihi. Okay, sebahagian daripada mereka ataupun mereka, home tu mereka lah kan. Man yang di mana yamshi berjalan di atas perutnya. Okay. Waktu setak malu dan digunakan ma tersebut untuk yang berakal. Ma mana aka antas juda lima khalaqta. Lima khalaq tu bi jadaya. Okay. Jadi syahid kita ialah ma yang ni. Okay. Ma yang ni nafi. Asal Muhammad. Ma manaka lima khalaqtu. Alright. Afwan. Ma yang pertama ni ialah soalan. Okay. Ma yang kedua ni mausul. Okay, jadi bila disebut ma manaka, apakah yang menghalang kamu antas juda untuk sujud bagi apa yang aku
ciptakan dengan tanganku. Okay, jadi isim mausulnya ialah ma yang kedua. Kemudian, Masa Muhammad. Jadi, ma yang kedua ni untuk ma'akal lah sebab Allah menciptakan Nabi Adam AS yang di mana Allah SWT memerintahkan kepada Iblis untuk sujud kepada Nabi Adam. Okay, jadi sebab tu dia tanya, Ma mana'aka an tasjuda? Apakah yang menghalang kau untuk sujud bagi apa yang aku telah ciptakan dengan tanganku? Faminhum man yamshi ala batnihi. Okay, jadi man yamshi menyatakan untuk sesuatu yang tidak berakal lah. Wal-arba'atul baqiyatu tustamalu lil'akili wa ghairihi. Dan empat yang selebihnya, iaitu, apakah empat selebihnya? Satu, dua, ai sampailah za digunakan untuk akil dan juga ghadar akil secara total. Jadi, takulu, kamu berkata fi ayin pada lafaz ayin, yu'jibuni ayun qama. وأيٌ قامت وأيٌ قام وأيٌ قامت وأيٌ قام وأيٌ قمنا سواء كان القائم عاقلا أو حيوانا. Jadi yu'jibuni memberi rasa kagum kepada aku oleh ayun qama yang berdiri. Sampailah qumna. Sawa'un sama ada adalah yang berdiri tersebut berakal ataupun haiwanan binatang. Wa amma al, ada pun lafaz al. Bila sebut al isim mausul, dia tidak merujuk kepada al-ta'rif. Okay, ini bukan. Bahkan dia merujuk kepada isim mausul al dengan masuk dengan maksud al-ladhi. فإنما تكون اسما موصولا إذا دخلت على اسم الفاعل أو اسم المفعول كالضارب والمضروب. Sungguhnya adalah al tersebut jadi isim mausul apabila dia masuk kepada isim fa'il ataupun isim maf'ul. Jadi dobit kita, dobit untuk mengenali manakah al yang dengan maksud al-ladhi berbeza dengan al-ta'rif. Jadi dhabit dia ialah ya idza dakhalat ala ismil fa'ili aw ismil maf'uli. Apabila al tersebut masuk ke atas isim fa'il ataupun isim maf'ul seperti dharib dan juga madrub. Ai iaitu allazi daraba. Jadi bila dia sebut dharib dengan maksud allazi yang memukul. Okay, kalau madrub الذي ضرب yang dipukul. ونحوه dan seumpamanya. إن المصدقين والمصدقات. Jadi kita fahami al dekat sini bukanlah al yang ta'rif. Bahkan alif lam isim mausul. Kerana apa? Kerana musaddiqat, musaddiqin ni merujuk kepada isim fa'il. Okay. وَقَوْلُهُ وَقَوْلُهُ تَعَالَى وَالسَّقْفِ الْمَرْفُوعِ وَالْبَحْرِ الْمَسْجُورِ. Okay, syahid kita ialah alif lam yang pada lafaz marfu' dan juga masjur. وَأَمَّا ذُو, ada pun ذُو, فَخَصَّةٌ بِلُغَةِ الطَّيِّئِينَ. Jadi, zu yang kita merujuk kepada isim mausul hanyalah digunakan oleh logat bani tayyib. Taqulu kamu berkata, ja'ani zu qama, wa zu qamat, wa zu qama, wa zu qamata, wa zu qamu, wa zu kumna. Wa amma za, okay, jadi zu ni khusus untuk lughah tayyib sahaja. Wa amma za, adapun za, fa syurita kaunuha mausulan.
ataupun fasyartu kauniha mausulan, then za syarat keadaan za tersebut sebagai isim mausul. Okey, jadi za ni dia akan jadi isim mausul bersyaratlah. Itu pertama, ayya taqaddama 'alayha mal istifhamiyyat. Mal istifhamiyyatu. Mendahului ke atas za tersebut isim mausul. Ma isim mausul. Nahu contoh yas'alunaka madza yunfikun. Okey, jadi madza ma dengan maksud persoalan apakah kan. Za ni kita akan erok sebagai isim mausul. Au ataupun man. Okey. Sama ada didahului depan ni ke atasnya ma ataupun man istifhamiyah. Nahu contoh man za ja'aka. Siapakah yang ja'aka datang kepadamu? Okey. Jadi ma dengan maksud siapakah. Okey, siapakah. Persoalan. Kemudian za. Okay, jadi syarat dia pertama ialah mendahului ma ataupun man istifhamiyah ke atas lafaz za tersebut. Syarat yang kedua, wa an la takuna za mulghatan bi an yuqaddara tarkibuha ma'a ma nahu madza sana'ta idza quddirat madza isman wahidan murakkaban. Okay, jadi syarat yang kedua ialah mestilah za tersebut tidak diabaikan. Macam mana dengan maksud tidak diabaikan? Iaitu an yuqaddara ditakdirkan tarkibuha susunan za tersebut bersama ma. Contoh madza sanata, apabila diandaikan madza tu seolah-olah isman wahidan, isim yang satu. Maksudnya kita tidak tidak menyatakan dia tu seolah-olah dua isim yang bercerai, bahkan kita dia ialah satu isim madza. Jadi ketika mana madza itu kita menganggap dia sebagai isim wahid dan isim yang satu, jadi za tersebut kita takkan i'rab dia sebagai isim mausul lah. Okay, jadi syarat kita nak menjadikan za tersebut isim mausul, mestilah dia tu tidak diabaikan. Iaitu kita menghukumkan za ini satu isim yang apa ni, tidak bercantum dengan ma lah. Wa taftakirul mausulatu kulluha ila silatin mutaakhiratin anha wa'idin. Okay, jadi semua isim mausul yang telah dinyatakan di atas semua tu sama ada nas ataupun mushtarik, taftakiru berhajat kepada semuanya kepada silah yang duduk di belakang daripada isim mausul itu, dan juga diberhajat kepada aidin aid, iaitu sesuatu yang kembali kepada isim mausul tersebut. Okey. Jadi kesimpulannya ialah isim mausul ada dua, iaitu nas, yang di mana nas itu tertumpu kepada lafaz-lafaz tertentu sahaja. Okay, contoh allazi merujuk kepada lelaki sahaja, tak boleh guna untuk perempuan. Namun kemudian mushtarak pula berbeza. Okay, mushtarak man dengan ma kita boleh gunakan untuk lelaki dan wanita dan berakal ataupun tidak berakal. Begitu juga dengan I. Jadi sebab itulah nama dia mushtarik. Okey, jadi saya rasa setakat itu sahaja. Sama qala. Wassilatu jumlatun aw shibuha. Jadi kita akan masuk pada topik silah. Menceritakan tentang apakah itu silah. Wallahu ta'ala alam.